te va a tocar la puerta con Dios, está con no poder la toca, la dunidira, me soy, por eso la rara de ni tú, chata, tío, esto. Dala biasa kan nak perasa rati orang nak sahur main ke? Ya saya dia ada video kan lagi. Kita bawa tu rasa, orang 5 tahun video itu, 5 tahun video itu. Ajan dia mula.